Oh, saya kurang sahabat. Assalamualaikum, selamat pagi sahabat. Alhamdulillah, hari ni turun di Palahinai. Dah lama tak turun Palahinai ni. Air besar sejak kecil, sejak besar sejak kecil. Cuaca tidak menentu. So, hari ni kita try di Palahinai. Main air besar sahabat, air besar. Okey. Kita layan dulu sahabat. Master daripada Kedah ha. Senyap dengar galah gasak terus sampai. Ini. Baru sampai di lokasi pertama sahabat lah. Sampai di lokasi pertama. Set up barang dulu. Hari ni pakai upang udah beras sahabat lah. Upang udah beras ni. Okey sahabat. Set up barang dulu. Mata nombor 2 sahabat ah. Saya pakai nombor 2. Bismillahirrahmanirrahim. First drop of the day. Alhamdulillah. Sado lesing. Lesing sado sahabat. Di spot yang pertama ni. Kasar. Terima kasih banyak sahabat lah. Baru pasang dua jorang. Naik sado. Lesing bosku. Mantap sado. Alhamdulillah. Bobok lah sahabat. Alhamdulillah sahabat. Duduk bobok yang makan sahabat. Sado. Dia makan bobok sahabat. Mantap lah. Sado, betul-betul sado sahabat. Ini dalam 300 lebih sahabat. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ibu betina sahabat. Ibu betina baru lepaskan telur sahabat. Alhamdulillah sahabat. Sado. Oh, sepik dia sahabat ah. Oh, sado sahabat. Sepik dia sahabat ah. Sama besar telunjuk sepik dia. Alhamdulillah ya Allah. Oh, sado. Baling tak habis lagi. Makan terus. Oh, saya keluar lagi sahabat. Oh, ganasnya. Saya keluar lagi sahabat. Sado. Seekor lagi sahabat. Alhamdulillah sado ya Allah. Hush. Baru 4 jora, 5 jora sahabat. Oh, sado. Sado sahabat. Tak habis lagi joran baling. Dah berstrike naik seko, seko lagi naik. Masya Allah. Padu. Allah, oh, saya keluar lagi sahabat. Oh, yang ni pun makan juga ni. Oh, saya keluar lagi. Saya keluar lagi sahabat. Oh, dia tekan. Allahu akbar besar. Masya Allah. Sobat. Oh, sado. Alhamdulillah sobat. Sado. Oh, sobat dah. Hoi, besar. Saiz semua mega sahabat. Semua saiz mega. Oh, seekor lagi sahabat. Oh, tekan ni. Oh, mantap sahabat. Allah. Alhamdulillah. Sado.
Padu apa? Padu, padu, padu. Hoi. Mantap. Nah. Oh, yang keempat lah sahabat di sini. Saya keluar lagi sahabat sampai ke. Oh, saya keluar lagi sahabat. Oh, kasar ni. Sadar saya keluar lagi sahabat. Oh, padu. Alhamdulillah, sahabat. Saya keluar sadar. Sadar yang kelima, sahabat, di sini. Tempat yang sama. Oh, padu, padu. Semua sadar. Oh, seko lagi sahabat. Seko lagi sahabat. Oh, ganah makan. Oh, sadar ni sahabat. Alhamdulillah sahabat. Dekat speed sahabat. Dekat speed je ni. Ha. Kat speed je, hujung je. Oh, hujung speed je ni. Dia dah makan tapi loko, kena speed. Ah, inilah nama kalau rezeki sahabat lah. Rezeki mancing ni. Oh, seko lagi, seko lagi. Seko lagi, seko lagi. Oh, buat eh. Apa ni? Oh, lekat ni. Alhamdulillah. Karak kudung. Karak tapi kudung sahabat ah. Sepi sebelah. Alhamdulillah. Ada, ada, ada. Dua-dua makan. Oh, sadar kau. Oh, sadar. Allah, masya Allah, sadar sadar. Oh, macam macam dekat kolam ah. Paseku, paseku, aduh. Mantap sahabat. Ha.
Alah. Alhamdulillah. Ni apa ni, popai ke apa kalau apa ni? Cik. Oh. Sadah, sadah, sadah. Tak sempat paling habis je orang hari sahabat lah. Dia mari teruk. Hey. Alhamdulillah. Begong. Begong, begong sahabat. Tak sempat paling habis lagi je orang. Alhamdulillah sahabat. Begong, begong. Oh, dia makan sahabat. Tekan macam tu je sahabat. Tak sempat nak on kamera tadi. Aduh. Sadar ni. Oh, sadar. Alhamdulillah. Sadar. Tapi yang tekan sahabat. Nak jatuh jorah-jorah. Alhamdulillah sahabat. Kasar, kasar. Assalamualaikum, selamat petang sahabat. Alhamdulillah. Selesai trip bermain di Pulau Hina sahabat. Di Pulau Hina hari ini adalah ada sikit rezeki. Ah sahabat. Allah sahabat. Alhamdulillah sahabat. Tadi turun pukul 9 pagi sahabat. Pukul 9 pagi. Sekarang dah pukul 5.15. 5.15. Rezeki hari ni ada sikit sahabat dah. Ha. Saiz. Padu-padu lah saiz. Okey, itu saja sahabat. Layang air besar paling hinai. Jangan lupa untuk like, comment dan subscribe semua dalam channel. Okey, bye.